Yes. It is too far. Money. Hah? Mahal apa? Tempat-tempat. Tak ada siapa nak ke? Sinilah. Sinilah. Gatal pula telinga dia. Dia. Oh. Sini ada tapi sikok je ada di tengah hilir. Sini, Mei. Cepat. Itulah, wah, tak ada kereta dah, ada kereta. Cepat. Halo, wah, jap, ada kereta. Eh, nampak bebet lah. Oh, tu ke? Tu ada lah monyet. Ui. Ah, tu dia datang bagi Ran. Give Ran. Be careful. Dia mandi laut tak? Mandi. Dia pukul ini. Ah, coming. Eh, ala, do not throw. Why you throw? Ah, tu dia maki sekarang for your bed. Come. Sini. Masih dia ambil rotan. Dan. Kata yang tidak tak sama. Dia He's going to poop on the plate. Oh, Aiden, you buat trick lah, Aiden. Ala cute-nya. Oh, yang tepi tu tak nak makan. Main lagi. Duduk situ pula tu. Tengok tu, lintai. Ngadanya. Tu mah one family tu situ. Eh, hey, siapa nama? Mah tu one family tengok tu ada baby dia, ada tu dia. Haalah. Tu. Dekat tu. Heeh. Ni siapa ni ada baby dia tu? Hitam kan dia yang bawa tadi tu sah. Ada weh, dia roti tu tak habis lagi kan. Bawa. Lari kan? Soalnya ni. Alamak, kereta tadi dah dua dah pergi lah.